tanggal 25 Mei 2022 yang lalu, kami sekeluarga telah berkesempatan berkunjung ke Galeri P. Ramlee, Akit Negara Malaysia dan rumah kelahiran seniman agung P. Ramlee yang terletak di Jalan P. Ramlee, Pulau Pinang. Sebab saja sampai, kami terus mendaftar untuk melawat Galeri P. Ramlee yang terletak di bangunan Akit Negara Malaysia sebelum ke rumah kelahiran P. Ramlee yang terletak tidak jauh dari bangunan Galeri P. Ramlee. Ketika berada di Galeri P. Ramlee, kami dapat mengabadikan kenangan dengan bergambar. Dan berpeluang melihat berbagai barangan, maklumat, gambar dan sebagainya yang dipamerkan berkaitan dengan kegiatan sepanjang penglibatan P. Ramlee dalam bidang kesenian negara dan juga penglibatan seni ketika berada di Singapura. Dengan lawatan ini, kami telah mendapat lebih banyak maklumat tentang keluarga P. Ramlee dan juga rakan-rakan seperjuangannya. P. Ramlee atau nama sebenarnya ialah Tengku Zakaria Tengku Nyak Putih atau kini digelar sebagai Tan Sri Datuk Ahmad Dr. Tengku Zakaria Tengku Nyak Putih, dilahirkan pada 22 Mac 1929 dan meninggal dunia pada 29 Mei 1973, merupakan salah seorang penyanyi, pelakon, pengarah, pemuzik dan penulis lagu tersohor di Malaysia. P. Ramlee adalah anak kepada pasangan Tengku Nyak Putih bin Tengku Karim dan Cemah binti Husein. Kerana kesukaran memanggil nama Tengku Zakaria, ibu Cik Mah telah memanggil anaknya dengan panggilan Ramlee. Tengku Nyak Putih merupakan anak tunggal yang berasal dari Lok Seumawel, Aceh. Bapanya suka mengembara dan menjadi pelayar. Akhirnya, dan berkenalan dengan Cik Mah yang berstatus seorang janda yang berasal dari Kampung Kubang Buaya, Butterworth, Pulau Pinang. Perkenalan ini telah melahirkan bibit-bibit cinta yang membawa ke jenjang perkahwinan dengan Cik Mah pada tahun 1925. P. Ramlee mempunyai seorang adik-beradik tiri melalui perkahwinan pertama ibunya, iaitu Syahil Khali. P. Ramlee menerima pendidikan awal di Sekolah Melayu Kampung Jawa dan Francis Light English School. Seterusnya, beliau menyambung pelajaran di Penang Free School sehingga meletusnya Perang Dunia Kedua. Ketika beliau masih bersekolah di Penang Free School, pada waktu tengah hari, beliau mempelajari pendidikan Islam, manakala pada sebelah malam, beliau aktif bersukan. Guru beliau, Encik Hashim adalah bapa kepada Ahmad Daud. Ketika zaman pendudukan tentera Jepun di Tanah Melayu, beliau telah berpeluang belajar di Japanese Navy School, Kaigun Gakko. Beliau juga berpeluang untuk mempelajari asas muzik dan mempelajari menyanyikan lagu Jepun. Thank you.
Inilah rupa bentuk rumah kelahiran seniman Agong P. Ramlee. Rumah kelahiran ini terletak di Jalan P. Ramlee yang dahulunya dikenali sebagai Chantahal Road, Pulau Pinang. Bentuk asal dan rumah kelahiran ini telah dibina pada tahun 1926 oleh bapanya dan bapa saudaranya, Rajab bin Hussein. Rumah ini telah beberapa kali dibaik pulih sebelum diambil alih sepenuhnya oleh Arkib Negara Malaysia. Kini, rumah kelahiran ini dijadikan sebuah muzium bagi memperingati pelbagai bahan kenangan peribadi yang bersangkut paut dengan kehidupannya di Pulau Pinang. Antara dipamerkan di rumah kelahiran P. Ramlee ialah katil besi yang digunakan oleh keluarga P. Ramlee sejak turun-temurun. Di bawah katil ini, tersimpan sebuah peti besi yang digunakan oleh keluarga P. Ramlee untuk menyimpan pakaian bagi mengganti almari pakaian. Selain itu, meja solek juga dipamerkan di bilik rumah keluarga P. Ramlee. Di atas meja solek ini, terdapat bekas bedak sejuk, cermin muka, sikat dan minyak rambut yang sering digunakan oleh keluarga P. Ramlee. Turut dipanggil di rumah ini ialah dapur kayu yang digunakan untuk memasak. Dapur ini mengandung 5 tungku yang diperbuat daripada batu bata dan menggunakan kayu sebagai bahan bakar, sementara periuk yang dibuat daripada tanah untuk tempat memasak makanan. Lain-lain dipanggil ialah pingan mangku, tempayan air, besi mata kukul kelapa dan seterika arang tembaga dan sebagainya yang biasa digunakan oleh keluarga P. Ramlee. Di bawah rumah kelahiran P. Ramlee turut juga dipamerkan sebuah basikal dan sebuah sampan yang diperbuat daripada kayu. Basikal ini merupakan basikal kesayangan P. Ramlee kerana basikal ini bukan saja dijadikan kenderaan ke sekolah tetapi juga digunakan untuk bersiar-siar pada waktu petang bersama kawan-kawannya. Manakala sampan kayu yang dipamerkan pula merupakan milik keluarga P. Ramlee dan digunakan sebagai pengangkutan kerana rumah keluarganya adalah berhampiran dengan sungai, di samping ayahnya merupakan seorang ahli pelayaran.
lah. Apa itu? Iya kan? Iya. Apa sini? Di mana? Berapa sudah? Sana siya.